Assalamualaikum, jumpa lagi. Untuk video kali ini kita sambung soalan yang sebelum ini, iaitu masih lagi di bab 1 ulang kaji. Untuk soalan Geografi Tingkatan 2, bab 1 Skala dan Jarak. So, soalan berstruktur yang seterusnya, nombor 7 dari video sebelum ni. Okay. Nombor 7, Johan membayar Johan membayar tambang bas RM2 untuk ke perpustakaan awam. Jadi untuk soalan ni awak kena nyatakan apakah yang dirujuk kepada pernyataan ini, sama ada dia jarak ataupun skala. So kalau kita tengok balik, Johan membayar tambang bas RM2. Okay, keyword atau kata kuncinya adalah RM2 untuk ke perpustakaan awam. Jadi, jawapannya sudah tentulah adalah jarak relatif. Okay, correct. The correct answer adalah jarak relatif. Jarak ini adalah jarak yang berdasarkan kos dan masa. Ianya tidak tetap dan boleh berubah-ubah. Contoh, tambang bas dari Ipoh ke Bido adalah RM6.60. Masa perjalanan dari Ipoh ke Bido dengan kereta adalah 1 jam 10 minit. So, itu adalah merujuk kepada jarak relatif. Jadi, keyword kat sini adalah RM2 itulah. Jawapan yang patut awak jawab untuk soalan ni adalah jarak relatif. Okay. Soalan seterusnya nombor 8. Kita masih lagi kena nyatakan sama ada ianya jarak ataupun skala. So, nombor 8, jarak Kuala Lumpur ke Taiping adalah 285 kilometer. So, apakah ia? Jadi, kalau kita tengok balik, keywordnya adalah di sini. 285 kilometer. Okay. So, bila dia nyatakan dalam bentuk yang tepat, iaitu kilometer ke meter ke, ini sebenarnya adalah jarak mutlak. Jadi, correct answer, jawapan yang betul adalah jarak mutlak. Okay. So, keywordnya kat sini. 285 kilometer. So, kena ingatlah, kalaulah dia nyatakan dalam bentuk yang sangat tepat, iaitu berapa kilometer, berapa meter jaraknya, itu adalah yang kita kenali sebagai jarak mutlak. Okey. So, selesai untuk nombor 8. Nombor 9. Okay. Apakah ia? Skala bagi peta daerah kota murni adalah 1/100,000. So, sudah tentunya keywordnya adalah dekat sini. 1/100,000. Jadi, ini merujuk kepada skala, iaitu yang kita namakan sebagai pecahan wakilan. So, kalau dia ada nisbah macam ni, 1/100,000, 1/200,000, ini adalah pecahan wakilan. Okay? So, inilah jawapan yang tepat. Tak ada jawapan lain dah. Okay. So, next. Nombor 10. Ali mengambil masa 15 minit untuk sampai ke padang hoki. So, keywordnya adalah dia mengambil masa sebanyak 15 minit untuk ke padang hoki. Yang ini Okay, mengambil masa sebanyak 15 minit untuk ke padang hoki. Jadi kita tahu bila dia cerita pasal ambil masa berapa banyak, okay, macam tadi saya dah bagi contoh masa perjalanan dari Ipoh ke Bido dengan kereta. Ini adalah dalam buku teks awak muka surat 5, adalah 1 jam 10 minit. So, kalau dia kata ambil masa berapa minit tu, itu merujuk kepada jarak relatif. Jadi, jawapan yang tepat untuk soalan ni adalah jarak relatif. Okay. Itu sajalah untuk 10 soalan ni sebagai ulang kaji.
terutamanya tentang apakah jenis jarak dan juga apakah jenis skala. So, kalaulah soalan yang sama dia cerita, katakanlah pasukan bola tampar sekolah menaiki van sekolah 30 minit awal untuk ke tempat pertandingan. So, bila dia sebut 30 minit awal tu, maknanya dia cerita tentang berapa lama masa yang diambil. Ini juga adalah merupakan jarak relatif. Okay, faham ya? So, itu adalah 10 soalan yang kita dah buatlah sebelum ni. So, ini adalah cara awak, macam mana awak nak jawab lah untuk soalan tersebut. Okay, itu saja. So, nanti mungkin kita akan jumpa untuk video yang soalan yang bab yang lain.